Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa naqibatu lil muttaqin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'da. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in, amma ba'du. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Ilahi anta rabbi wa ridhokal matlubi. Saudaraku, sahabatku yang insyaAllah semua kita dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala puji bagi Allah mengawali majlis ilmu kita ini. Salawat dan salam Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Marilah sama-sama kita sanjungkan keharibaan junjungan alam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan kita semua mendapat bimbingan dari Allah, rahmat dan hidayah dari Allah, serta maghfirah dari Allah. Dan di akhirat insyaAllah mendapat syafaat dari beliau Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jamaah yang berbahagia, kita lama dah tak buka kelas, jadi kita nak cuba buat sebelum kita membuat kajian, kita berzikir dulu, boleh? Baca zikir, nama zikirnya zikir assalam, boleh dibagi. Nanti lepas zikir taruh sana, nanti saya taruh. Bagi-bagi lah. Siapa yang nak baca zikir ni bagus, kena menjadi amalan, nanti lama-lama hafal lah tu. Zikir boleh dihafal. Moga-moga, jadi sebelum kita buka kajian, kita berzikir dulu. Harapan kita apa? Semoga dengan zikir kita ini insyaAllah Allah bimbing kita, Allah tuntun kita menjadi hamba yang Allah ridha. Dan kepada orang tua kita yang telah meninggal dunia, barangkali dengan zikir yang kita baca ini, kita mohon semoga Allah ampunkan dosa-dosanya dan Allah lapangkan kuburnya, dan dijadikan kuburnya bagaikan taman-taman surga. Dan bagi kita yang orang tuanya masih hidup, mudah-mudahan Allah panjangkan usianya dalam taat beribadah pada Allah. Dan semoga anak-anak kita, rumah tangga kita menjadi rumah tangga sakinah, mawaddah warahmah, anak-anak yang soleh dan solehah. Mari kita sama-sama berhajat dalam hati, hajat masing-masing, dengan berniat, dengan zikir kita baca ni, semoga Allah kabulkan hajat kita insyaAllah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. A'udzu billahi samii'il 'alim minasy syaithanir rajim. A'udzu billahi samii'il 'alim minasy syaithanir rajim. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. سبحان الله
وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين ارحمنا يا أرحم الراحمين أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله العظيم أستغفر الله تائبون إلا الله تائبون إلا الله تائبون إلا الله يا لطيفا بخلقه يا عليما بخلقه يا خبيرا بخلقه الطف بنا يا لطيف يا عليم يا لطيفا لم يزل الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلم لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصير حسبنا الله ونعم الوكيل نعم المولى ونعم الناصير يا الله يا قديم يا سميع يا بصير يا الله يا قديم يا سميع يا بصير يا الله يا قديم يا سميع يا بصير يا رزاق يا وهاب يا غني يا مغني يا رزاق يا وهاب يا غني يا مغني يا رزاق يا وهاب يا غني لا
ilaha illallahul malikul haqqul mubin. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. La ilaha illallahul malikul haqqul mubin. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rahmanu ya Rahim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rahmanu ya Rahim. Ya Hayyu ya Qayyum ya Rahmanu ya Rahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Bismillahirrahmanirrahim. La yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Ya Latif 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 ya Allahumma ya Latifu as'aluka lutfa fima jarat bihil muqadir. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Jadi jemaah kalau nak bawa balik bawa lain masih banyak taruh situ nanti boleh dihafal. Jadi zikir ni banyak diamalkan, dijadikan hafalan lah. InsyaAllah sambil bawa kereta, sambil duduk rumah, sambil baring, nanti terasa ada ketenangan di situ. Ya. Apa kita nak bincang? Kita nanti mungkin Sabtu depan kita akan buka kitab pula. Hari ini kita bincang firman Allah dalam surah An-Nisa ayat 36. Masih suasana Syawal, ya. Macam mana berat pun hati ini berpisah dengan Ramadan, Ramadan pasti pergi juga. Namun harapan kita semua, semoga Allah panjangkan umur kita, dapat jumpa lagi Ramadan yang akan datang insyaAllah, ya, dalam keadaan sihat walafiat. Kenapa kita bincang ayat ini? Penting sekali dalam rangka Syawal ini. Kerana ada di antara kita lah menganggap remeh hubungan antar manusia. Selalu menganggap yang penting aku solat, yang penting aku puasa, yang penting aku dah pergi haji. Soal aku tak tegur siapa, itu soal lain. Soal aku dengan dia bergaduh, itu masalah lain. Tak boleh. Islam bukan ajaran begitu. Itu agama ego namanya. Nak mentingkan diri sendiri, ya kan? Tak boleh begitu. Adalah. Sehingga puasa, ya. Haji betul dia. Solat dia betul. Tapi adik-beradik dah tak tegur siapa. Dengan tetangga, putus silaturahim. Itulah selalu. Yang penting aku solat apa? Yang penting aku puasa, aku mengaji. Aku dengan Allah baik. Tak boleh gitu. Saya kasih contoh. Sekarang Tuan Haji nak pergi solat Jumaat. Ini contoh. Nak pergi solat Jumaat ke masjid sini, Alim Siddiq. Tiba-tiba tengah jalan, ada orang jatuh, orang tua jatuh. Saya nak tanya, nak tolong orang tua tu dulu ke selamatkan atau solat Jumaat? Mana dulu? Tolong orang kan? Itu. Berarti tak boleh. Aku nak solat apa? Itu dia punya pasal. Mana boleh begitu? Ini kan contoh paling senang. Artinya ada kalanya kepentingan hablum minan nas itu lebih utama kadang-kadang. Itu. Jadi adalah saya dengar juga. Yang penting aku dah haji, aku dah solat, aku dah puasa. Itu soal tak tegur siapa lain cerita.
Bukan, itu bukan ajaran Islam. Islam ni ada dua hubungan yang tak boleh dipisahkan. Hablum minallah wa hablum minan nas. Itu dia. Kita jaga dua-dua. Hubungan dengan Allah kita jaga, hubungan dengan manusia pun kena jaga. Kalau ada orang hablum minallahnya bagus. Bagus. Tapi hablum minan nasnya tak bagus. Bukan begitu. Atau hablum minan nasnya bagus. Dengan tetangga bagus, dengan adik-beradik bagus. Tapi hubungan dengan Allah putus pun tidak begitu. Kan Allah dah peringatkan dalam Quran, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Ya ayyuhallazina amanu, wahai orang-orang beriman, udkhulu fis-silmi kafah. Masuklah ke dalam Islam. Amalkan Islam secara keseluruhan. Jangan setengah-setengah. Itu setengah-setengah namanya. Okay? Nah, apa dalilnya? Yang mengatakan kita kena jaga hablum minallah wa hablum minan nas. Nanti di rumah, kita nanti mungkin Sabtu depan akan buka kitab. Kita akan bincang, kalau tak salah saya, tentang kematian, siapa yang datang ketika kita dalam keadaan sakaratul maut. Kadang syaitan pun datang, mak bapak pun, gambaran pun datang. InsyaAllah Sabtu depan kita bahaslah. Hari ini kita bahas itu. Surah An-Nisa 36. Sebagai rujukan kita bersamalah betapa pentingnya hablum minallah wa hablum minan nas. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'an. Wa bil walidaini ihsana. Wa bizil qurba wal yatama wal masakin wal jari zil qurba wal jari zil junub was sahibi bil jambi wa ibnis sabil wa ma malakat aymanukum innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Sadaqallahul azim. Ayat ini menjadi dalil, menjadi rujukan kita betapa pentingnya hablum minallah wa hablum minan nas, surah An-Nisa 36. Ini mungkin kerana kita baru buka, jadi jemaah belum banyak tahu barangkali, tapi kita boleh bagi tahu jemaah yang lain lah. Wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'an. Diawali dengan hablum minallah. Kata Allah, sembahlah aku, sembahlah Allah. Dan jangan sekali-kali menyekutukan Allah dengan sesuatu. Ini disebut apa? Hak Allah, kewajipan kita. Disebut hablum minallah. Begini. Kita kepada orang tua mesti ada adab. Kan begitu. Isteri dengan suami mesti ada adab. Anak dengan orang tua mesti ada adab. Murid dengan guru, dengan cikgu mesti ada adab. Bertemu ulama ada adab. Artinya apa? Adab ini penting. Lalu dengan Allah tentu lebih beradab. Maaf, kan banyak orang tak beradab dengan Allah. Selalu saya katakan begitu. Adab dengan Allah bagaimana? Dua inilah yang Allah sebut. Di antaranya wa'budullah wa la tusyriku bihi syai'an. Itu adab dengan Allah. Sembah Allah. Dan jangan syirik. Itu adab dengan Allah. Ada tak orang? Ini saya tanya Tuan Haji. Tapi kita tak tuduh orang lah. Orangnya rajin solat. Solat jamaah rajin. Baca Quran pun rajin. Tapi jumpa bomo juga rajin. Macam mana? Percaya dengan batu akik. Percaya dengan keris. Ada kan itu? Macam mana tu? Itu, maaf, tak ada adab dengan Allah itu. Solat dia. Tapi, ini batu akik bagus. Kiai kasih. Kiai kasih kan. Tu jatuh motor, tak ada apa punya. Kau jatuh motor lari 20, kau pakai cincin lah penuh jari kau. Kau tunggu trailer, kau tak mati nanti. Ya kan?
Kadang tak ada pikiran. Ni keris, kena malam Jumaat nak kena mandikan. Kalau tak dia mengamuk. Astagfirullahalazim. Banyak macam itu. Percaya benda-benda yang tak masuk akal. Kalau Tuan Haji sekarang dah buka lah Johor kan, Batam dah buka. Itu kalau nak tahu Sabtu Minggu pergi tengoklah. Dekat Muar, saya dah pergi. Saya tahu saya cakap, saya dah pergi, saya dah ikut sekali. Jalan dengan kawan, cakap pergi mana, dia hantar pergi situ lah. Tengok semua kereta Singapura. Jumpa orang pandai, dia cakap. Saya cakap bukan orang tu pandai, kita yang datang bodoh. Ya kan? Kita yang datang bodoh, bukan dia orang pandai. Saya tak katakan dia apa tak makbul, bukan. Inilah syaitan punya kerja, itulah dia. Dikasihnya limau, nanti suruhnya cari ayam. Ayam tu tanam di sini. Bagus, melih. Kasih ustaz makan, jelas pahala dia. Tanam tu apa? Membazir apa? Taruh buah-buah apple dekat pokok. Apalah saya cakap. Tu. Tapi dia solat. Ini yang tak betul. Syirik. Kalau nak keluar rumah, ada ular lewat, melintas. Oh, tak boleh. Itu pertanda tau. Kalau kita jalan juga, nanti musibah pasti jadi. Mana boleh begitu? Syirik. Syirik. Tak boleh. Nak muda sikit pakai susuk. Kan ada tu. Pakai susuk-susuk apa, emas ke, berlian ke. Tak payah. Air uduk itulah bagus tu. Susuk itu bagus. Manis paling bagus. Orang cakap. Jadi adab dengan Allah bagaimana? Wa'budullah. Sembah Allah. Sampai bila? Kata Allah, wa'bud hatta ya'tiyakal yakin. Sembah Allah sampai mati. Selagi hidup kita menyembah Allah. Nah, dalam menyembah Allah inilah kita perlu juga adab. Adab ni penting, tak boleh tidak. Tadi saya cakap, dengan orang tua beradab. Ya. Dengan ustaz pun beradab. Dengan ulama beradab. Ketika berhadapan dengan Allah, kita berjumpa dengan ulama mesti ada adab. Cakap teratur, betul tak? Jumpa orang tua, cakap teratur. Kerana nak jaga adab. Sekarang bertemu dengan Allah melalui solat, mesti ada adab. Saya harus minta maaf. Kadang ada orang solat tak ada adab. Itulah saya cakap. Adab solat ini mudah. Yang mudah aja. Apa? Ni. Sebelum kita takbir, ada 3 sifat Allah itu. Ini selalu saya sampaikan. 3 sifat Allah ini mesti masuk dalam fikiran kita dulu. Kita masukkan dulu. Sebab kita nak beradab. Kalau 3 ni tak masuk, susah nak dapatkan adab dengan Allah. Apa yang 3 sifat Allah? Pertama, Allah bersifat Al-Basir. Tahu kan Al-Basir? Apa Al-Basir? Maha melihat. Bahawa ketika kita solat, Allah pasti melihat kita. Bayangkan kalau kita kerja, bos tengok kita macam mana? Kita punya atasan tengok kita. Kita pun kerja, nak hati-hati, jangan sampai salah. Betul tak? Sekarang Allah lihat kita solat. Kita pasti hati-hati angkat takbir. Kain mesti betul-betul, baju mesti bagus-bagus. Taklah orang Jawa cakap apa? Sembrono kata orang. Allah pasti lihat kita solat. Angkat takbir betul-betul. Kan ada orang. Ya kan. Ini apa ni? Kau membebel ke tu baca Fatihah? Allah melihat betul. Yang kedua, Allah bersifat As-Sami'. Apa As-Sami'? Maha mendengar. Bahawa setiap ucapan kita dalam solat, Allah pasti dengar. Maka akan terjadi komunikasi yang bagus. Tak ada cepat. Bayangkan kalau kita balik rumah, datang isteri cakap, bang, nak makan-makan orang meja tu. Kita pun tenganga. Maka dalam kat meja tu, makan-makan. Kita pun cakap, engkau cakap apa? Pelan sikit boleh? Abang nak makan, saya dah siapkan kat meja. Cakaplah, kan gitu. Dengan Allah kita juga, apa ni? Ni cakap dengan Allah. Itu adab. Mulai kita perbaiki. Saya tidak mengatakan salah.
Kalau boleh diperbaiki, adab dengan ilmu mana yang lebih utama? Adab kan? Ilmu setinggi mana pun, kalau adab tak ada, tak guna saya katakan. Tak guna. Walaupun dia doktor ke, profesor ke, kalau dia menyembah Allah lebih kurang, biar dia. Barangkali dia bukan profesor, dia bukan doktor, tapi dia beradab dengan Allah. Allah pandang dia. Wala tusyriku bihi syai'an. Yang ketiga, sifat Allah al-alim. Allah Maha mengetahui. Apa yang terlintas di hati kita, Allah tahu. Allah tahu. Tiga sifat Allah ni mesti kita ingat betul-betul. Baru solat, beradab kita. Kita nak cakap pun pelan-pelan. Contohnya, salah satu di antaranya ucapan kita dalam solat apa? Supaya kita beradab. La syarika lahu, iftitah terhadap itu. La syarika lahu wa bizalika umirtu wa ana minal muslimin. Ada kan kita baca tu? Cuba itu dengan Allah dengar tak? Pasti dengar kan? Artinya apa? Itu baca hukum sunnah. Saya tak cakap hukum sunnah. Saya tahulah itu sunnah. Baca ada pahala. Kalau setakat itu, selesailah ilmu kita. Tak, kita ada adab. Ini bukan setakat hukum sunnah, aku baca ada pahala. Aku sedang buat statement dengan Allah. Saya sedang ada statement dengan Allah. Saya ada janji dengan Allah. Apa? La syarika lahu. Aku tak syirik kepada engkau. Wa bizalikum wa ana minal muslimin. Kerana aku ni orang Islam, aku tak akan syirik. Setiap hari cakap macam itu. Tapi kenyataannya dia jumpa bomo, dia pakai tangkal. Macam mana? Atau ada adab ke? Betul tak? Kalau isteri cakap, aku setia, tapi diam-diam dia dengan laki-laki lain, macam mana? Tak pedap ke kita? Ini contoh paling senang lah. Kita cakap dengan Allah apa? Inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Ini bukan setakat baca bukan soal baca doa iftitah, tapi statement dengan Allah tu. Sungguh ya Allah, hidup aku, mati aku, semuanya aku serahkan pada engkau. Mantap ni. Tapi jumpa kawan, jumpa bos, kalau bos tak ada saya pun mati. Apa ni cakap? Kalau kau tak tolong aku, mati aku. Tengok. Ini contoh. Ya. Ini adab dengan Allah. Wala tusyriku bihi syai'an. Dan jangan sekutukan Allah. Artinya tidak boleh syirik. Syirik ni ada dua. Satu syirik akbar, satu lagi syirik asghar. Kalau akbar kita faham, menduakan Allah. Kita tak akan menyembah kecuali pada Allah. Tapi yang Nabi sangat takut itu apa? Syirik kecil. Syirik asghar. Nabi dalam sebuah riwayat dikatakan, aku paling takut akan terjadi pada umatku di akhir zaman. Apa itu? Syirik kecil. Syirkul asghar. Sahabat bertanya, ya Rasulullah, wa mal syirkul asghar? Apa itu syirik kecil? Nabi jawab, riak, pamer, suka tunjuk-tunjuk. Itu. Dalam solat dia kata lillahi ta'ala, tapi kenyataannya dia minta ditunjuk. Apa? Riak. Jadi riak itu, pamer itu, syirik kecil. Itu. Baik, itu hablum minallah. Nah, kita perhatikan ayat ini sambungannya. Apakah cukup sekadar wa'budullah wa la tusyriku syai'an? Tidak. Lalu Allah sambung ayatnya, wa bil walidaini ihsana. Setelah engkau menyembah Allah, tidak syirik, engkau berbuat baik dengan kedua orang tua. Tengok. Tak boleh pisah. Sampai-sampai Rasulullah mengatakan, ya, SAW, seandainya lah, barang siapa seorang anak mendapati kedua orang tuanya masih hidup, tapi tidak, atau salah satu di antaranya, tapi tidak membuat anak itu masuk surga, itu anak celaka, kata Nabi. Bayangkan itu. Kita yang barangkali dah umur
Di atas 60 sen lah saya katakan. Terasa sangat kerinduan kita pada ayah, kerinduan kita pada bapa. Betul tak? Tak rindu ke dengan bapa rasa-rasanya? Marah bapa, memanglah selalu bapa ayah marah kita, itu memang betul lah. Tapi marahnya ayah bukan kerana dia benci, yakinlah, kerana dia sayang. Betul tak? Dia marah bukan kerana benci. Kadang dia bentak kita. Anak sekarang bagus, dia jarang dipukul orang tua. Nanti pukul orang tua tu anak pula dapat balik polis. Kita boleh kena tau. Betul tak? Menyiksa anak. Betul. Zaman dulu mana ada. Saya ingat lagi kalau saya kena pukul sama ustaz, ngadu dengan bapa, "Pak, ustaz pukul. Kau salah kena pukul lah. Cuma kau baik kau tak kena pukul." Tu. Cuma anak sekarang pukul lah kalau berani. Bapa itu serang lagi ustaz nanti. "Ustaz sedap-sedap pukul anak saya. Saya yang kasih makan lah." Oh, itu dia asal. Betul. Oh. Bapak kita garang dulu. Tapi kerana garang bapak kita jadi begini. Berapa sekarang tengok anak-anak? Banyak dah durhaka sama orang tua. Banyak dah. Orang tua kita dulu apa kerja dia? Mak-mak bercakap lah. Ya kan? Ada yang nelayan, ada yang toleh getah. Tapi besar ni sekarang kita. Rindu rasanya. Jujur saya katakan. Kita yang dah tak ada ayah lah katakan. Terbayang senyum dia, terbayang dia duduk. Rindu rasanya. Dia pegang rambut kita, dia peluk kita. Saya sebesar ini dah 65 tahun. Masih ingat saya. Satu hari saya masih sekolah lah. Ayah saya, bapa saya panggil saya. Dia tanya apa? "Kau nak cendol tak?" Cendol tau? Kena kecil-kecil. "Kau nak cendol?" Itu sampai sekarang saya ingat. Bayangkan. Selalu. Dia kalau saya makan cendol, saya ingat bapa saya. Cuman itu yang diingat. Bayangkan. Kau nak makan cendol? Allahu Akbar. Begitulah. Itu orang tua itu. Saking sayang kita dia. Tahan dia tak makan. Dia pula tawar kita. Padahal dia pun haus tu saya tahu. Tapi begitulah dia dengan anak. Mengalah. Apalagi mak. Kita yang dah tak ada mak, kita fahamlah macam mana kerinduan kita dengan mak. Senyumnya orang tua macam mana. Yang belai rambut kita. Makanya kalau ada orang tua, cuba tengok. Saya selalu suruh. Ada mak bapak, ada mak. Cuba kau tengok tangan mak kau. Tangan yang dulu keras, mulus. Sekarang tengok penuh keriput. Dah berkedut-kedut tangan itu. Cium tangan itu. Tangan itulah yang membesarkan kita. Tangan itulah yang membelai kita. Makanya Nabi marah. Nabi mengatakan apa? Suhti ummi hajaba lisanahu an syarati la ilaha illallah. Marah mak kepada anak akan mengunci lisan anaknya kalau dia meninggal dunia menyebut kalimat la ilaha illallah. Hati-hati. Hati-hati. Kalau mak dah marah, kita mati pun tak boleh mengucap. Jadi hati-hati. Ya. Wabil walidaini ihsana. Apa lagi? Wabizil qurba. Kerabat, adik-beradik. Kena jaga. Ada di antara kita, hari raya, adik-beradik pun tak ada saling kunjung-mengunjungi. Pasal apa dia salah? Yang satu, bukan aku salah, dia salah. Begini, perhatikan doa Nabi Adam. Nanti kita sadar, Nabi Adam itu bersalah tak? Salah kan? Di surga itu. Apa dia? Doanya baca. Apa doa Nabi Adam? Dalam surah Al-A'raf ayat 23. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Itu Nabi Adam berdoa, "Ya Allah, wahai Tuhan kami, ampunkanlah kami. Kami telah menzalimi diri kami." Tengok, Nabi Adam mengaku, kami telah menzalimi diri kami. Artinya apa? Sampai Nabi Adam cakap begitu, kerana dia merasa bersalah dengan Allah. Dia melanggar aturan Allah. Maknanya, kita faham, setiap kesalahan yang kita lakukan,
setiap dosa yang kita buat, setiap maksiat yang kita kerjakan, sebenarnya kita telah menzalimi diri kita. Semakin banyak kita buat salah, semakin banyak buat maksiat, semakin banyaklah kita menzalimi diri kita. Tapi heran kan, kalau orang menzalimi kita, kita mengamuk, marah habis. Tapi kita sendiri menzalimi diri kita macam mana? Dengan buat salah. Tapi Nabi Adam tu ada. Dia cakap apa? Rabbana zalamna anfusana, ya Allah, ampunkan kami menzalimi diri kami. Dia tak dilibatkan iblis di situ. Dia tak libatkan setan. Padahal dia bersalah gara-gara apa? Godaan setan apa? Gara-gara hasutan iblis kan dia bersalah. Dia tak cakap, ya Allah, ampunkan kami menzalimi diri kami. Ini semua gara-gara setan lah. Gara-gara hasutan setan lah aku macam ini. Dia tak sebut. Dia bertanggungjawab atas kesalahannya. Dia tak libatkan orang lain. Beza dengan kita. Kita pula, kami minta maaf lah. Sebenarnya bukan aku salah. Dia cari salah orang lagi. Kita suka banyak corner lagi. Tak salah. Itu Nabi Adam tu. Dia tak libatkan orang. Dia tak libatkan setan. Aku salah, sudah salah lah. Aku digoda setan. Kenapa kamu? Kan gitu. Itu. Jadi kita tak usah. Sebenarnya aku tak tanda, tapi dia suruh. Apa lagi itu? Tak payahlah. Yang kau mahu kenapa? Kan gitu. Jadi jangan pernah kita menganggap ini bukan aku salah sebenarnya. Dia tak usah. Kita bertanggungjawab. Memang ini salah. Bayangkan ya, saya ingin katakan apa. Kalau adik-beradik tak tegur siapa, katalah silaturahim putus. Dalam sebuah hadis, riwayatkan dari Anas bin Malik, Rasulullah bersabda, khamsatun laisat lahum salatun. Ada 5 golongan manusia, solatnya sah, tapi Allah tak terima. Salah satu di antaranya apa? Wal musarim. Wal musarim itu apa? Yang punya rasa sakit hati. Marah. Karena sakit hati, karena marah, apa yang terjadi? Allazi la yukallimu akhahu fawqa salasati ayyam. Karena dia marah, karena sakit hati, dia tak bertegur sapa dengan saudaranya lebih dari 3 hari. Itu. Tapi kalau bukan karena marah, tak ada masalah. Saya dengan Tuan Haji tak tegur siapa dah sebulan setengah. Tapi kan tak ada masalah. Ya kan? Tapi yang bermasalah kalau ada rasa marah, rasa sakit hati, sehingga saya tak tegur dia. Kenapa? Aku benci dia lah. Sakit hati dengan dia. Tengok. Jadi puasa dia sebulan Ramadan macam mana? Solat tarawih dia macam mana? Bacaan Quran dia macam mana? Semua ditolak. Karena ego kan? Karena yang penting aku dengan Allah baik. Kan itu prinsip. Tak, bukan begitu ajaran Islam. Bayangkan ya, efeknya berat. Orang yang tak bertegur sapa lebih dari 3 hari. Orang yang putus silaturahimnya. Pertama, kalau dia mati macam mana? Mati dalam keadaan yang haram. Artinya, su'ul khatimah. Mati yang buruk. Yang kedua, surga menolak. Walaupun amal ibadahnya banyak. Nabi mengatakan melalui sabdanya, la yadkhuluna jannah qati'ur rahim. Tidak akan masuk surga orang yang memutuskan tali silaturahim. Macam mana? Solat kita, puasa, haji. Jadi ini sekarang kita berfikir, apakah kita nak bertahan dengan ego? Aku tak nak tegur dia. Okey, kau siap mati su'ul khatimah. Aku tak tegur dia. Okey, kau siap masuk neraka. Selesai. Tapi kalau kau tak siap masuk neraka, mengalahlah karena Allah. Itu yang Allah cakap lewat firman-Nya dalam surat An-Nisa ayat 1. Ittaqullaha allazi tas'aluna bihi wal arham. Kata Allah, takutlah pada Allah. Takutlah pada Allah. Jaga silaturahim. Jadi saya tegur dia, saya hubungkan silaturahim dengan dia, bukan pasal dia tu. Pasal aku ingin masuk surga. Lagi, pasal aku ingin ibadahku diterima Allah. Lagi, supaya aku mati husnul khatimah. Aku rela tegur dia.
dan mengalah karena Allah. Inilah yang melunturkan ego kita. Kan banyak kita ni yang ego kadang-kadang tak mau adik-beradik jaga silaturahim. Walaupun orang cakap, malah Ustaz, air cincang tak putus, air cincang tak putus. Engkau cincang air sungai, air laut memang tak putus. Kalau air batu jangan putus, berkecai ada. Air batu, cincanglah, tak pecah-pecah nanti. Hati kalau dah beku, memang putus saya katakan. Kalau cair lain cerita, air sungai kau cincang memang tak putus. Ini air batu, brother. Ya kan? Bukan putus lagi, berkecai dia. Air tu dah, hati tu dah macam batu macam mana. Ya. Apa lagi? Wal yatama, anak-anak yatim. Ya. Saya alhamdulillah terima kasih kepada jemaah semua. Ramadan yang lalu saya perlu sampaikan ucapan terima kasih dari semua masjid, panti asuhan, pondok tahfiz. Kita ada buat buka puasa bersama Ramadan itu dalam bulan Ramadan lah. Setiap hari selama 27 hari Ramadan, iaitu 11 masjid tambah 3, 14 lebih kurang masjid, 6 panti asuhan, 2 pondok tahfiz. Itu hari-hari kita kasih buka puasa makan bubur Ramadan 11 masjid. Itu semua dari jemaah, ya. Duitnya dari jemaah, bukan dari saya itu. Alhamdulillah. Sehingga saya katakan kalau jemaah tengok pun kita tak tahan. Nasi baru nak sampai, bubur baru nak sampai, anak yatim dah berebut menunggu. Allahu Akbar. Betul saya katakan. Kita tengok pun tak sampai hati. Itu. Alhamdulillah. Ya. Orang melihara anak yatim, orang yang suka bantu anak yatim, insya-Allah dia akan bersama Nabi nanti di surga, insya-Allah. Wal masakin, dan orang-orang miskin. Tetap kita jaga hubungan. Siapa orang yang nak miskin? Tak ada. Tak ada. Semua orang nak kaya pun. Tapi ingat, kenapa Allah ciptakan ada orang miskin? Karena Allah nak bagi orang kaya sebagai ladang amalnya. Ini orang miskin kan ladang amalnya orang kaya ni. Kalau semua kaya, siapa nak terima lagi? Semua tolak apa? Sedekah ditolak, semua ditolak. Macam mana orang kaya nak beramal? Jadi miskin itu ciptaan Allah. Dan kita tak boleh hina dia. Tugas kita satu. Ketika Allah ciptakan kita jadi orang yang mampu, jadi orang yang kaya, tugas kita satu, bersyukur. Selesai. Ketika diciptakan jadi orang miskin, sabar. Itu aja. Dan kemiskinan itu ciptaan Allah. Untuk apa Allah ciptakan? Untuk ladang amal bagi orang kaya. Wal jarizil qurba wal jarizil junub. Kena jaga juga tetangga jauh, tetangga dekat. Tak kiralah Islam ke tak Islam tetangga kita. Kita mau tunjukkan bahawa jangan sampai orang menilai Islam negatif. Tidak. Rumah saya sebelah bukan Islam. Sebelah sini bukan Islam. Tapi baik dengan saya. Karena saya ramah dengan dia. Saya tak mau dia nilai Islam itu negatif. Tidak. Karena Islam itu rahmatan lil alamin. Dia rahmat. Kadang saya lambat tegur dia, tegur saya dulu. Oh. Ya. Ramah dengan dia. Kalau ada apa-apa, saya kena jaga dia. Tetangga jauh, tetangga dekat. Apa lagi? Wasahibil bijambi. Itu. Kawan sejawat, kawan satu office, kawan satu kerja, kawan satu komuniti. Kena jaga. Inilah hablum minan nas yang Allah sebut. Wa bani sabil. Orang yang dalam Ibnu Sabil. Ibnu Sabil ni apa? Apa perbezaan Ibnu Sabil sama fi sabilillah? Kalau fi sabilillah itu selalunya itu fokusnya pada orang yang sedang berjuang, berjihad di jalan Allah, perang. Ya kan? Orang perang di jalan Allah itu selalu disebut dengan fi sabilillah. Tapi kalau Ibnu Sabil itu orang yang dalam musafir kehabisan duit. Macam dia pergi, katalah pergi ke Jawa atau pergi Kelantan nak jumpa keluarga sana, nak balik kehabisan duit. Ini disebut Ibnu Sabil lah. Itu ada perbedaannya itu. Wa ma malakat aimanukum, dan
apa, kalau sekarang tak ada lah ini, hamba sahaya ni. Tapi sekarang kan tak ada, sekarang orang gaji lah, katakan amma. Itu kita kena jaga perasaan. Nah, di ujung ayat ni apa? Dikatakan, innallaha la yuhibbu man kana mukhtalan fakhura. Dan Allah tidak suka, sungguh. Dimulai dengan kata inna, artinya sesungguhnya, bukan main-main ini. Ini serius ini Allah. Innallaha la yuhibbu, Allah tak suka man kana mukhtalan fakhura. Allah tak suka, Allah benci pada siapa? Orang yang sombong dan suka membangga-banggakan diri. Itu dia. Kita kan mesti pakai gini lagi. Madroknya, ya kan? Kita kan tak usah bangga-bangga diri lah. Allah tak suka. Dan Allah tak suka pada orang sombong. Baik. Jadi insya-Allah kita jumpa lagi Sabtu depan. Sabtu depan ada baca wirid tak? Ustaz apa tu? Ada? Dia hujung bulan kan? Ni hujung bulan.